Okay, hi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Untuk hari ini, saya Cik Farah akan berkongsikan sesuatu yang baru untuk pelajar semua tentang Google Classroom. Jom kita tengok bagaimanakah kita nak masuk dalam Google Classroom melalui portal Delima. Baiklah, untuk langkah yang pertama, pelajar dah buka Google Chrome. Okay, jadi di sini cikgu nak, pelajar tolong nampak tak di atas ni kita ada tiga bintik atau kita panggil traffic light. Okay, so pilih new icon untuk Windows. Okay, sebabnya mungkin laptop pelajar semua tak ada pelbagai jenis account pribadi. Jadi, untuk masuk portal Delima, kita perlu gunakan ID MOE yang telah dibukakan oleh KPM. So, kita akan type moe-dl.edu.my. Okay, kita tekan enter. Okay, so ini adalah paparan muka hadapan untuk portal Delima. Jom kita log masuk terlebih dahulu. Okay. ID para pelajar boleh dapatkan daripada guru penyaras besar masing-masing dan biasanya bermula pada huruf M. Okey, kalau macam cikgu, cikgu akan gunakan huruf G lah. Okey, so kita akan masukkan ID MOE. Okey, untuk ID MOE biasanya dia ada alias moe-gl.edu.my. Okey, kita akan bukakan dari KPM. Okay, pastikan ini adalah ID yang betul, nama pelajar semua. Okay, dan tekan next. Okay, so pelajar boleh pergi dekat bahagian murid. Okay, bahagian murid ni ada pelbagai jenis menu lah. Okay, dan untuk kita pergi ke Google Classroom, kita boleh je terus pergi ke bahagian aktiviti. Okay, dan kita ada Google Classroom, ada Microsoft Team, ada AdWeb TV, ada pertandingan Minecraft Challenge dan latihan atas talian. So, untuk hari ini kita fokus untuk Google Classroom. Okay, pilih Google Classroom masing-masing. Okay. Okay, so sekarang katakan pelajar telah pun mendapat tugasan daripada guru masing-masing. Okey, contoh kena dalam kelas history, okey. Pelajar pun dapat tugasan daripada guru. So, macam mana kita buat? Okey, kita pergi dekat bahagian classwork. Okey, ada tugasan daripada guru ni. Okay, tekan tugasan ini dan kita akan view assignment. Di sini, okey, ada tugasan guru yang diberikan secara online, okey, dalam bentuk Word. Jadi, macam mana kita nak menjawab soalan ini? Okay, pertama sekali, pelajar perlu klik pada file yang telah di attachkan ke dalam tugasan ini. Misalnya itu adalah file Word, file PowerPoint, file Excel, okey, file PDF sekalipun, pelajar buka dulu. Okay, then kita perlu buat dulu. So, kalau lihat di sini, okay, ini adalah untuk paparan view sahaja. Untuk kita buat dulu, kita perlu pergi kepada bahagian atas ni ada open with Google Doc. Jadi, pelajar buka dan open with Google Doc. Kita akan dapat satu lagi tab baru. Okay. Di sini, di bahagian menu atas ada tulis file ni. Pelajar pilih file dan pilih download. Okay. Sebab kita nak typekan jawapan kita dalam file yang telah diberikan. Yang diberikan ini, jadi pelajar boleh pilih modul sebagai Microsoft Word lah. Sebab senang kita nak edit. Okay. Jadi, okay. Bila dah selesai edit, kita akan nampak paparan file berada di sebelah bawah kiri ni. Okay, pelajar boleh terus klik.
okay, dan enable editing untuk kita typekan kita punya jawapan ya, untuk kita edit. Jadi pelajar boleh jawab, okay, nak bariskan, okay, bariskan, okay, cikgu just kan ya jawapan dia. Okay, kalau nak lengkapkan, kita akan jawab lah soalan ni. Okay, pelajar jawablah sehingga tamat kertas soalan ni. Okay, jika dah selesai jawab semua soalan, okay, pastikan kita save dulu file ini. Dan untuk save file ini sebagai kita punya sendiri, okay, pilih save as, okay, pilih di mana tempat untuk pelajar savekan file tersebut. Contoh tugasan online ini, pilih tugasan online nama sendiri. Masukkan nama cikgu lah. Supaya kita senang nak cari. Jadi kita pilih dokumen, okay, sebagai tugasan kedua online parah. So kita save. Okay, kita dah save, kita akan tutup. Okay, file tadi. Jadi kita akan tutup. Okay, so dekat Google Classroom tadi, okay, dekat bahagian tugasan yang telah cikgu berikan tadi, okay, kita akan pilih view assignment. Dan di sini pelajar akan menjawab, menghantar jawapan. Tapi tadi cikgu dah hantar, okay, katakanlah cikgu dah betulkan jawapan cikgu. Sini cikgu delete. So cara untuk kita menghantar tugasan tadi, tugasan yang baru, okay, kita akan tekan add complete sini. Kalau tugasan tersebut pelajar dah save dalam Google Drive, pelajar boleh pilih Google Drive, okay. Dan pelajar boleh juga attach link kalau pelajar just nak letakkan link, okay. Tapi tadi kita dah save dalam kita punya komputer peribadi, laptop sendiri, jadi kita akan pilih file. Okay, so di kita pilih bahagian upload untuk kita upload file tadi. Kita cari file kita di dalam dokumen sebagai tugasan online kedua arah tadi. Okay, tekan open. Okay, pastikan sehingga yang warna biru tadi hilang. Ini maksudnya kita dah attach. Okay, kita dah kepilkan tugasan kita yang dah telah siap. Soalan yang dah siap dengan jawapan lah. So, untuk hantar, kan, turn in. Okay. Kalau pelajar kepilkan tadi, belum turn in lagi, eh, kita tak hantar lagi pada cikgu. Kita baru siapkan tugasan. So, katanya kita perlu turn in sekali lagi. So, dah, ya. Yeah. Okay, jika ada sebarang kemusnahan ataupun ada sebarang pembetulan, pelajar boleh unsubmit macam tadi dan attach semula file yang baru. Kemudian resubmit. Okey, itu saja perkongsian dari cikgu. Sekian, terima kasih.